Pasang ni dia cek ts125. Yes bos, minta bos. Hah? Tapi minyak ya bubur. Tapi minyak bubur. Anjir, jari gue. Aduh. Cabut minyak tadi tu. Coba-coba dah ketak ngak. Belaga tangan aku dengan hit tu. Karburetor ni empuk tangan aku kena hit. Karburetor ni buka. Karburetor ni memang betul-betul ya. Bantu. Aku salin semua tu ya. Salin semua. Cut.